Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah fi kitabil aziz ba'da an aqula a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bila kita dengar ayat ini, kita akan dapat tangkap secara umum ayat ini nak cerita tentang apa. Sebab bila manusia kebiasaannya akan mengucapkan ayat ini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bila adanya kematian. Dan kita sudah belajar yang kehilangan paling besar yang boleh berlaku ke atas manusia itu sendiri adalah kehilangan nyawa. Dia adalah seberat-berat ujian dan seberat-berat kehilangan. Namun Allah Subhanahu wa taala beritahu di dalam ayat ini perkataan musibatun. Apa-apa jenis musibah, apa-apa jenis kehilangan, maka ayat ini akan kena. Dan kita sebagai orang beriman kena faham yang betul-betul faham dan amati apa maksud di sebalik ayat ini. Sebab kebiasaannya orang akan lalu atas lidah, sebab dia sangat biasa. Kerana ia, bila kita fahami dan amati betul-betul, dia akan membuatkan nilai sabar itu mudah dicapai. Adik-adik yang dikasihi Allah sekalian, hukum alam di dunia ini bersifat sementara dan pasti akan ada perakhirannya yang kita pun tak tahu bila. Dan ini kita kena faham dan ini yang kita kena terima. Yang naik lama-lama akan turun. Yang wujud sekarang lambat laun akan hilang. Yang hidup sekarang semestinya mati akan datang. Dan inilah realiti yang Allah Subhanahu wa taala yang nak beritahu dalam ayat ni, kerana Dia adalah pencipta dan Dia adalah pemberi rezeki dan Dia mempunyai hak untuk mengambil kembali apa yang Dia dah beri. Maksudnya kita tak pernah milik sesuatu pun. Tak kisahlah bila kita cakap ini kereta saya, ini pen saya, ini saya, ini saya. Maksud saya dekat sini menjadi salah kalau kita faham betul-betul. Dan kita hanya meminjam dan sampailah masanya ia akan kembali kepada pemiliknya yang sebenar. Dan inilah yang berlaku sebenarnya. Dan atas sebab yang samalah kita akan dapat lihat satu orang itu ada pelbagai jenis pemberian. Seperti contohnya keluarga, rumah, pakaian, kereta, motor, kebahagiaan, keharmonian dan lain-lain. Dan satu orang yang lain, salah seorang keluarga dia meninggal, rumah kena rompak, pakaian tak cukup, hilang kereta, hilang motor, hilanglah kebahagiaan, hilanglah keharmonian. Dan benda ni berlaku. Dan sampailah satu masa kita akan lihat kehidupan dua orang ini akan bertukar. Apa yang terjadi kepada orang yang pertama, dia akan jadi kepada orang kedua. Dan kita akan dapat lihat juga orang kedua tadi, apa yang terjadi pada dia akan terjadi kepada orang yang pertama. Dan kita boleh lihat sekeliling kita lihat orang tu bahagia, kemudian dia sedih. Tengok orang tu pula sedih, kemudian dia bahagia. Kerana apa yang sebenarnya yang terjadi ialah Allah Subhanahu wa taala hendak melihat apa yang dilakukan oleh setiap hamba-Nya atas apa yang diberi. Bagaimana dia usahakan, berapa banyak dia usahakan. Dan ini Allah bagi tahu apa, satu-satunya yang orang-orang beriman miliki, tak ada benda lain, iaitu usaha. Dan tiada siapa yang mampu untuk menghargai usaha lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi tahu dalam surah An-Najm, Allah menyebut wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Tidak ada apa-apa bagi seorang manusia itu melainkan apa yang dia kerjakan, apa yang dia usahakan. Berapa banyak manfaat yang manusia boleh peroleh daripada pinjaman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana diusahakan sampailah masanya pinjaman itu ditarik balik oleh empunya, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Jika kita sudah faham betul-betul apa itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka bersabarlah dan teruskan kehidupan. Inilah sedikit sebanyak yang kita boleh belajar daripada ayat ini. Segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada abang. Kita jumpa lagi untuk video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.